Ustaz, apa boleh orang sedang haid membawa dan membaca kumpulan surat Yasin, tahlil, istighosah? Setahu saya ini namanya Majmu' Syarif ya. Ada kumpulan kecil itu, buku kecil itu ya isinya Yasin, tahlil, istighosah dan lain-lain, pokoknya wirid-wirid itu. Apa boleh wanita yang sedang haid memegang kumpulan zikir itu? Boleh. Yang tidak boleh, mushaf. Mushaf Al-Quran. Lembaran-lembaran yang tulisannya adalah Al-Quran. Baik tulisan tangan sendiri maupun tulisan cetak. Pokoknya namanya mushaf. Kumpulan tulisan Al-Quran itu yang tidak boleh dipegang oleh orang berhadas besar dan berhadas kecil. Tidak boleh megang kecuali darurat. Tapi kalau HP ya, ada tulisan Al-Quran, kemudian Majmu' Syarif ada tulisan Yasin, boleh dibawa ya, boleh dibaca kalau niatnya zikir ya, dalam mazhab Syafi'i. Tapi dalam mazhab Maliki, jika memang dia seorang guru Al-Quran, seorang hafidhah, seorang pelajar Al-Quran, maka dalam keadaan haid tetap boleh membaca daf'an lil masyaqqah, untuk menghindari kesulitan.